penasaran sama orang Indonesia yang udah lama tinggal di Malaysia. Satu hal aja, apa sih yang paling bikin mereka betah tinggal di Malaysia? Antara hinaan yang selalu orang Indonesia panggil negara Malaysia ni ialah Malaysia ni banyak Bangla, banyak Rohingya. Bayangkan anda buka berita dan tajuk utama berbunyi, ribuan orang Indonesia banjiri Malaysia. Pada awalnya kedengaran seperti isu biasa, orang bekerja, melancong, mungkin mencari peluang baharu. Tapi semakin ramai bercakap, semakin pelik kenyataannya. Video tular menunjukkan lorong imigresen penuh sesak, bas dari lapangan terbang mula padat, dan media sosial mula dihujani persoalan misteri. Apa yang sebenarnya berlaku? Adakah Malaysia menjadi tumpuan secara mendadak? Atau ada sesuatu yang disembunyikan? Lebih mengejutkan, ramai yang mendakwa jumlah sebenar mungkin lebih besar daripada yang dilaporkan. Ada yang datang untuk kerja, ada yang melancong, tetapi ada juga yang mendakwa mereka datang kerana Malaysia kini mempunyai sesuatu yang dunia luar mula sedaran, kestabilan, peluang ekonomi dan suasana kehidupan yang lebih aman. Namun, persoalan terbesar muncul dari satu kenyataan. Kenapa semuanya berlaku serentak? Kebetulan atau sesuatu sedang bergerak di belakang tabir? Netizen mula bertanya, siapa yang sembunyikan kebenaran ini? Kenapa berita ini tidak dijelaskan secara terang-terangan? Dan ada Malaysia Bona pernah bersedia untuk perubahan besar ini? Inilah topik yang sedang menggoncang satu negara. Gue tuh bingung, kenapa netizen Indonesia itu sering banget bergaduh atau bertekar dengan netizen Malaysia. Dimana permasalahannya itu juga kadang sepele. Entah itu terkait kesuksesan, keberhasilan, soal kesenian, budaya, olahraga, musik, film, atau bahkan soal sosial masyarakat yang mana kalau udah dipost di media sosial, kedua netizen ini saling serang dan saling mengaitkan satu sama lain. Padahal, jujur nih ya, kalau gue ke Malaysia itu jarang banget gue ngeliat masyarakatnya yang sosial kehidupannya itu di bawah garis kemiskinan, alias mayoritas masyarakat Malaysia itu hidupnya itu cenderung sejahtera, berpendidikan, dan pastinya mereka bukan tipe orang yang gampang terprovokasi. Ya mungkin beda halnya dengan negara Indonesia yang mana orang miskinnya itu masih banyak banget, yang nggak sekolah juga banyak, apalagi mereka yang hidupnya masih susah, plus kurang dari segi etika sehingga gampang terprovokasi. Tapi balik lagi ya, netizen di kedua negara yang bisa dibilang bukan lagi tetangga tapi udah kayak saudara ini, kalau menyangkut sebuah postingan di media sosial, kayaknya udah nggak ada bedanya. Itu saling hujat, saling merendahkan, dan saling sikut. Nah, gue pernah diskusi perihal ini sama temen gue yang orang Malaysia. Menurut dia, salah satu alasan dia nggak suka netizen Indo tuh karena mereka itu terlalu overfront, yang mana bangganya itu tapi sekaligus merendahkan negara lain, terutama negara Malaysia yang selalu dibanding-bandingkan oleh mereka, padahal mereka itu nggak ngapa-ngapain. Nah, kalau menurut kalian sendiri, kira-kira itu kenapa netizen Indonesia dan Malaysia ini sering begaduh dan ribut-ribut di sosial media, padahal kalau ketemu, itu justru aslinya biasa aja. Kenapa tiba-tiba Indonesia dan Thailand cemburu dengan Malaysia sekarang ni? Inilah kisahnya yang terjadi baru-baru ini. Tiba-tiba je nama Malaysia jadi bualan di Indonesia. Bahkan Thailand pun turut sama memuji prestasi Malaysia yang digambarkan sangat hebat pada ketika ini. Ini dilihat menerusi satu perkongsian video yang tular di TikTok. Dapat dilihat pengacara dari sebuah stesen televisyen Thailand mengupas lanjut berkenaan prestasi pelaburan di Malaysia yang luar biasa dan lebih kompetitif berbanding negara mereka sendiri. Bahkan mereka juga turut mengakui Malaysia dikira sebagai pesaing yang menakutkan dalam mendapatkan pelaburan besar dari luar negara. Malah mereka juga berhasrat jika negara Thailand mampu menarik pelabur asing untuk melabur di dalam negara ini, pasti akan menyumbang kepada aliran dan pertukaran wang yang positif seperti apa yang berlaku kepada negara Malaysia. Mana tidaknya Malaysia berjaya mengikut sejumlah pelaburan puluhan bilion ringgit dari syarikat teknologi gergasi, terutamanya di dalam industri kecerdasan buatan dan pusat data berteknologi canggih di sini. Dalam pada itu, mereka turut membandingkan jumlah dana pelaburan yang diterima antara negara Malaysia dan Thailand. Secara puratanya, Malaysia dilihat memiliki pelaburan yang besar berbanding negara Thailand, di mana syarikat terkemuka seperti Google, AWS dan Microsoft memperlihatkan pelaburan sekitar 1.7 juta ringgit sehingga 43 juta ringgit, sementara di Thailand hanya berjumlah 1.4 juta sehingga 25 juta ringgit, atau paling rendah 862,200 sahaja. Selain menjadi hub kecerdasan buatan di sini, Malaysia juga memainkan peranan penting dalam membekalkan chip semikonduktor kepada syarikat gergasi yang berpengkalan di dua kuasa dunia, iaitu Amerika Syarikat dan juga China. Malaysia kini dilihat sebagai harta karun dalam dunia teknologi dengan beberapa tahun
tahun ke belakang ini telah berjaya menarik beberapa pelaburan daripada syarikat teknologi terbesar dunia yang berpusu-pusu membina pusat data dan teknologi kecerdasan buatan AI di sini. Indonesia pula kata langkah Malaysia ini sangat positif untuk industri tempatan selepas laporan PNS Intelligence meramalkan pertumbuhan pesat harta karun dalam sektor ini dijangka mencecah 2.94 trilion menjelang 2030. Kalau dahulu Virginia Utara di Amerika Syarikat dianggap sebagai pasaran pesat data terbesar di dunia, bagaimanapun dengan permintaan yang semakin meningkat, rantau ini tidak mampu lagi memenuhi semua keperluan syarikat teknologi besar. Disebabkan itu, Malaysia telah dianggap sebagai destinasi utama bagi syarikat-syarikat ini untuk datang dan bekerjasama dalam membina pesat kemudahan yang menampung teknologi dunia moden. Lokasi Malaysia yang berhampiran dengan Singapura juga merupakan salah satu faktor utama kenapa syarikat-syarikat ini ingin melabur di Malaysia. Ranggu Salgami, Ketua Pegawai Eksekutif Preston Digital Group berkata bahawa pembinaan kemudahan pusat data di Johor bukan sahaja untuk keperluan tempatan tetapi juga untuk keperluan AI di peringkat global. Pertumbuhan pesat industri pusat data dan teknologi AI akan menjadikan Malaysia sebagai salah satu pusat utama yang akan membangun dalam masa terdekat. Ini juga membuktikan bahawa ruang kepada syarikat startup tempatan untuk mengambil bahagian dalam industri yang semakin berkembang dengan tumpuan yang lebih besar kepada inovasi masa depan yang lebih baik sambil memanfaatkan bakat baharu yang ada di Malaysia. Jika orang luar pun ada cemburu dan bangga dengan pencapaian Malaysia, seharusnya sebagai rakyat Malaysia kita harus bersyukur dan turut berbangga di atas pencapaian luar biasa kerajaan ketika ini. Friends of MCMC, demi keselamatan dunia cyber kita. Penasaran sama orang Indonesia yang udah lama tinggal di Malaysia. Satu hal aja, apa sih yang paling bikin mereka betah tinggal di Malaysia? Udaranya jauh lebih bersih, jadi gue jarang sakit. Ringgit tukar ke rupiah jadi banyak. Nyetir di Malaysia itu gak ada suara klakson guys, sangat kondusif, sangat beratur, dan gak nyangka ternyata tuh sangat mengurangi stres. Di Malaysia tuh duriannya paling enak, the best. Kalau di sini gue bisa dapet 3-4 tempat dalam satu hari. Wah, enak banget. Di sini jalanannya rapi dan bersih. Biaya kehidupan kita di sini tuh lebih murah dibandingkan di Indonesia yang sangat-sangat mahal. Nyaman, kalau terus tenang. Kita nggak perlu beribet sama motor, sama horn yang bikin panik itu. Sini aman. Kalau mau jalan-jalan keluar kotanya enak banget. Pakai mobil aja udah dekat. Mau kemana, ke pantai yang cantik di Penang ada. Mau pantai yang cantik lagi di Besaru, Johor ada. Boleh nyelip nggak sih satu lagi yang paling best juga? Kalau secara mentality rantau ini vibesnya udah luar negeri banget. Tapi kalau secara mentality anak, ini juga dekat gitu, berasa dekat dari keluarga. Jadi luar negeri rasa luar kota. Kami sudah melakukan pengecekan. Malaysia tidak mendaftarkan reok ya sampai saat ini. Kami sudah melakukan. Jadi kemarin batas pengajuannya itu adalah tanggal 31 Maret. Kami melakukan pengecekan, tidak ada pendaftaran reok oleh Malaysia. Terima kasih Mas. Antara hinaan yang selalu orang Indonesia panggil negara Malaysia ni ialah Malaysia ni banyak Bangla, banyak Rohingya, dah macam bukan negara sendiri. Okey, benda tu aku tak boleh deny sangat sebab memang betul negara kita banyak ambil pekerja asing, warga asing, Bangla, Rohingya pun ada. Tapi kau nak tahu tak satu fakta menarik yang mana statistik sendiri menunjukkan jumlah imigran daripada Asia yang datang ke Malaysia ni yang paling banyak sebenarnya siapa? Kau boleh tengok table tu. Okey, walaupun ini latest update dia tahun 2021, tapi aku rasa tahun 2024 tak ada banyak benda yang berubah pun. Tengok nombor 1 Indonesia, pekerja asing, warga asing Indonesia yang datang ke negara Malaysia lebih 1 juta bang. Orang Nepal, orang Bangla pun tak lebih tau 50% daripada jumlah Indonesia yang datang ke Malaysia. Jadi kalau kau nak cakap Malaysia ni negara Bangla,
kau kena check dulu kot ada jiran-jiran kau, family kau yang jauh-jauh yang datang daripada Indonesia ke Malaysia untuk bekerja. Sebenarnya aku tak ada masalah apa pun. Diorang nak cari rezeki kan, mungkin dekat Indonesia tak dapat, nak cari rezeki kat Malaysia, tak ada masalah. Tapi yang aku jadi masalah is orang-orang Indonesia nak kata negara Malaysia ni ambil Bangla, ambil Nepal, ambil Myanmar. Orang Indon lah paling ramai dekat negara kita ni yang bekerja. Jadi bibik ada, jadi buruh ada, jadi tukang masak ada, macam-macam lah ada. Jadi kan, sebelum nak komen tu, better check dulu fakta. Sebab kalau aku dapat bola tanggung macam ni, memang aku tak lepaskan peluang lah. Di Indonesia harus bayar mahal, tapi di Malaysia kamu tinggal masuk aja. Yuk aku tunjukin tempatnya. Culture shock aku pas pertama kali aku ke Malaysia. Taman anak di tengah kota sebagus ini di Malaysia. Taman seluas dan sebersih ini, rapi dan ada playgroundnya, semuanya bisa kamu akses dengan gratis. Kalau di Indonesia, tempat begini tuh biasanya berbayar dan ada di dalam mall, bahkan kadang dihitung per jam. Dan gak semua keluarga tuh bisa afford buat bawa anak mereka setiap minggu. Dan ada satu tempat lagi nih di TRX Mall, taman dengan rooftop dan playground modern, rumput hijau buat duduk, dan semua ini bisa kamu akses dengan gratis juga. Menurut aku, spot kayak gini tuh nunjukin satu hal, Malaysia tuh bukan cuma indah, tapi juga peduli sama rakyatnya. Bikin aku paham kenapa banyak orang bangga jadi warga Malaysia. Korang yang lahir dan besar dekat Malaysia pasti banyak spot andalan kan? Share dekat komen ya, aku nak rasa sendiri apa yang kalian banggakan. Gubernur Kalimantan Utara, Zainal Arifin Paliwang, meluahkan rasa kecewa dan malu terhadap kebergantungan rakyat di kawasan sempadan Indonesia-Malaysia kepada negara jiran itu untuk mendapatkan keperluan asas, susulan kekurangan infrastruktur dan akses. Keadaan ini amat menyedihkan kerana penduduk di kawasan tersebut lebih bergantung keperluan asas dari Malaysia berbanding tanah air sendiri. Jika kita lihat data beberapa tahun kebelakangan ini, hubungan Malaysia-Indonesia memang semakin rapat daripada sektor ekonomi, pekerjaan budaya hingga pelancongan. Ada yang datang untuk membina kerjaya, ada yang sekadar melancong, dan ramai juga yang melihat Malaysia sebagai tempat yang stabil untuk memulakan kehidupan baru. Dalam masa yang sama, Malaysia juga dilihat menawarkan peluang pekerjaan yang lebih baik, gaji lebih tinggi berbanding beberapa wilayah tertentu, serta suasana hidup yang tidak terlalu rumit. Itu semua menjadikan Malaysia destinasi logik bagi ramai orang. Namun begitu, teori di internet mula menjadi lebih liar. Ada yang mendakwa kerajaan sedang menyusun sesuatu, ada yang kata Malaysia menuju gelombang kemasukan warga luar secara besar-besaran. Namun penting diingat, tidak semua teori harus diterima tanpa bukti. Realitinya, kita sedang menyaksikan pergerakan manusia yang semula jadi hasil globalisasi dan peluang. Dan ini sebenarnya bukan ancaman, tetapi bukti Malaysia semakin penting di mata dunia. Apa yang kita perlu ialah memahami keadaan, bukan panik. Asia Tenggara semakin bersatu, dan kita mungkin berada dalam zaman perubahan besar. Dan sekarang saya nak dengar pendapat anda. Cedera ini perkara biasa? Ini terbuat ada sesuatu lebih besar berlaku? Kongsikan pandangan anda di ruangan komen dan jangan lupa subscribe untuk penceritaan lagi mendalam pada episod seterusnya. Lihat dari jauh.